حول ولا

Love. the evil السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد رب يسر ولا تعسر بتمم بالخير رب لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما عم يشركون والله الخالق البارئ المسور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا من من الله إلا إليه أما بعد سيدنا بنتون سيدنا مولي كان الله سبحانه وتعالى بارات penuntut Akademi Ratu Furqan, para pujang-pujang kebenaran, muslimin muslimat, hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin. Ya Allah Alamin. Alhamdulillah. Bertemu lagi kita pada malam ini dalam siri kuliah pengajian online. Dalam perbahasan tafsir kehidupan Lisanul Haq, kitab Lisanul Haq, kita masih membahaskan dalam perbahasan bagaimana kita nak mendalami perbahasan tentang kalam Ini perbahasan dengan lisan yang benar kata-kata yang benar terutama dalam bab melihat masalah melihat masalah kita nak merungkai permasalahan yang berkaitan dengan kehidupan ini bersandarkan dengan keimanan jadi sedang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu wa taala sebelum kita meneruskan lagi perbahasan kita pengajian kita pada malam yang penuh barakah ni mari kita sama-sama baca umul kitab الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلا الله Bismillahirrahmanirrahim. Allahu lakum wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Alhamdulillah, sidang jemaah yang mulakan Allah Subhanahu ta'ala. Kita berada pada malam yang penuh barakah ni, malam Saidul Ayyam, ya. Penghulu bagi segala hari, Yaumul Jum'ah, Saidul Ayyam. Insya-Allah, moga-moga sidang jemaah yang mulakan Allah Subhanahu ta'ala, kita mengisi malam ini dengan sebaik-baik amalan. Itulah dia perbanyakkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Adapun para penuntut Akademi Atul Furqan memang dianjurkan untuk sentiasa berselawat ya, dengan sekurang minimum seribu kali sehari. InsyaAllah. Moga-moga Allah SWT bantu kita. Moga-moga Allah SWT permudahkan kita untuk kita sama-sama menjadi antara hambanya yang ...sering berselawat pada Nabi SAW. Sinanjimah mulakan Allah SWT... ...selawat ini besar fadilahnya. Sangat besar yang tidak perlu diperbahaskan lagi. Tinggal lagi kita hari ini mampu untuk melakukan. Sama ada kita mahu... ...atau kesedaran kita, Sinanjimah mulakan Allah SWT... ...atau kesedaran kita hari ini... ...adakah kita benar-benar... ...mahu berselawat bersungguh-sungguh pada Nabi SAW. Dengan kalau kita renungkan balik... bagaimana Nabi SAW sanggup... Bersusah payah untuk kita. Tapi adakah kita sanggup untuk berselawat pada bangga Nabi SAW? Kalau selawat pun menjadi satu benda yang berat, bagaimana kita nak mendapat syafaat bangga Nabi SAW? Selawat pun menjadi benda yang berat. Ha. Jadi, jadi kalau selawat itu sebagai rutin harian kita. Rutin harian mengisi masa ha, masa dengan selawat dan apatah lagi kita berada di Yaumul Jum'ah ini insya-Allah ha, menjadikan kepada amalan yang yang muktabaran yang khusus untuk kita perbanyakkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak cerita banyak tentang fadilat selawat ni, cuma secara ringkas dan umumnya saya nak cerita begini. Secara ringkas dan umumnya bila kita berselawat ni menjelaskan bahawa kefahaman kita kepada betapa pentingnya yang dinamakan wasilah wasilah penghubung antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni yang menyebabkan kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah kerana itulah Allah hantar bagi Nabi SAW untuk mengenalkan kita kepada Allah SWT. Kalau tidak kerana Nabi SAW yang bersusah payah bertukul umus untuk menyampaikan risalah kebenaran, risalah tauhid yang sehingga bergodok bergadai nyawa bergolok bergadai panggil bergadai nyawa maka kita tidak akan kenal bagi Nabi SAW maka besarnya farilat selawat ni dan tanpa bagi Nabi SAW kita tidak akan mengenal Allah SWT jadi makna wasilah itu sekiranya selawat ni tidak diambil berat tidak jaga selawat sudah pasti solat kita pun menjadi kosong sebab apa? dalam solat ada selawat dalam solat ada selawat Kalau selawat itu tidak menjadi satu perkara yang Tabiat kita Ataupun jadi uh, sebati dalam diri kita Maka solat itu untuk berhubung dengan Allah Tetapi perantaranya membawa kita wasilah kepada Allah itu adalah Bagi Nabi SAW Bagaimana kita hari ini uh, Tidak meletakkan selawat itu satu perkara yang mesti Yang mana hari ini kalau kita dalam Perhubungan sesama manusia ni Hablu minannas Mesti kita akan beranggapan mesti kena ada manusia. Tak, kalau tak ada manusia, macam mana nak kita dapat satu dipanggil uh, hubung. Hubung kait itu. Wasilah itu. Yang menyampaikan sesuatu hajat itu melalui sesama manusia. Maka, bangin Nabi SAW juga seorang manusia. Sebenarnya Nabi SAW lah yang penghubung hajat sesama manusia sebenarnya. Kalau kita lihat, kalau kita perhatikan baik-baik. Pertama usahanya peranan bagi Nabi SAW. Tinggal lagi kita tak hidup sezaman dengan Nabi SAW. Sekiranya Nabi SAW ada sekarang, segala hajat yang diperlukan oleh manusia akan berusaha dipenuhi oleh bagi Nabi SAW. Di dunia dan juga di akhirat. Hajat di dunia apa? Dengan kesusahan, ramai yang jumpa Nabi minta tolong. Ha? Minta pelindungan, minta nasihat. Minta macam-macam perkara hal-hal sudut keduniaan ini tuan-tuan. Nabi SAW, ha? Yang kalau nak dibacakan riwayat banyak Yang sanggup berlapar Bersusah Untuk memberikan yang terbaik kepada umat dia Itulah bagi Nabi SAW Apatah lagi Hajat kita untuk ke syurga Hajat ke syurga sehingga bagi Nabi SAW Sanggup bermunajat kepada Allah SWT Untuk diberikan peluang untuk memberi syafaat Kepada umat-umat dia Begitulah Nabi SAW Jadi kita berharap Supaya yang mana mengikuti pengajian ni. Apatah lagi dalam pengajian hakikat kehidupan itu terasnya adalah empat sifat wajib bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siddiq, amanah, fatanah, tabligh. Jadi empat sifat wajib Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menjadi teras perbincangan kita. Bila kata teras perbincangan kita itu adalah bersandarkan kepada akhlakul karimah, akhlak mulia itu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kalau kita tidak benar-benar berusaha untuk meneladani mengikuti, menyerapi apa yang dinamakan tadi salawat... maka sia-sia saja perbahasan kita. Sebab selawat itu perkara yang wasilah menjadi grantor dia. Menjadi uh, pembuka bicara kita. Ha, jadi kalau tidak berselawat sebab Allah SWT sendiri. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayu allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jadi Malam yang penuh barakah ni, malam Jumaat ni tuan-tuan. Mulakan azam kita pada malam ni. Saya seru kepada semua yang menonton. Jangan mengikutnya istiqomah. Kalau anda nak kekal istiqomah dalam pengajian ni, tidak berubah. Kejaya, kejatidak, kerja ada, kerja tidak, maka istiqomahkan selawat tuan-tuan. Istiqomahkan selawat ini dan istiqomah bukan sebab nak habiskan, tapi istiqomahlah selawat kerana kita perlu, malah kita mahu dua-dua sekali. Perlu dan mahu. Sebab selawat ni tuan-tuan, dia pembuka bagi segala hajat. Pemudah bagi segala perkara di dunia dan akhirat. Pemudah cara, pemudah hajat. Jadi, boleh jadi munjiat penyelamat Allah, syafaat, subhanallah. Bermaksud, bagaimana anda perlukan alat, contoh dipanggil katalah hari ni nak makan lapar. Perlukan makan, perlukan nasi. Di keperluan Dan kita juga hari ni perlukan duit Orang perlu nak bayar tu Ustaz Nak bayar ni perlu Anda boleh nampak tak alat tu jadi keperluan untuk mencapai satu hajat Maka Kalau nak dibandingkan dengan selawat Mengatasi segala keperluan yang ada kat dunia ni Wallahi Kalau anda tahulah Kalau anda nampak lah keperluan selawat ni Mengatasi segala Keperluan dunia Kalau anda perlukan duit untuk Sampai satu hajat Maka melalui selawat juga boleh menjadi keperluan untuk menyampaikan hajat itu. Ha, tinggal lagi tergantung kepada keyakinan seseorang itu. Tergantung bagaimana hubung kait dia. Ha? Hubung kait dia dengan selawat. Dan apa tak lagi, Sinan Jemaah Ta'ala, dalam perbahasan hakikat kurban lagi sekali saya bagi tahu. Anda yang mengikuti pengajian ini, anda kena ingat. Anda mengikuti pengajian ini mengikut kepada empat sifat wajib bagi Nabi SAW kita bukan sekadar berbicara yang hanya uh, sekadar oh saya cinta nabi ustaz tapi pembuktian tak ada cinta ni perlukan bukti buktinya apa ikut sifat nabi ikut sifat nabi saw. alaihi wasallam bukti ha. jadi dengan selawat itu pembuka kepada segala hajat untuk kita ikut sifat nabi sebab kita perbincangan kita itu bersandarkan kepada Empat sifat wajib bagi Nabi SAW. Ini teras perbincangan kita tuan-tuan. Teras perbincangan kita ini adalah untuk bagaimana mengaplikasikan empat sifat wajib bagi Nabi SAW ini sebati dalam hidup kita. Nak sebati ini susah. Kita mungkin nak boleh hafal sirah Nabi. Kita boleh tahu apa yang perbuatan Nabi. Tapi nak ikut, nak menyerapkan yang wajib bagi Nabi SAW itu satu perkara yang sangat mencabar. Kerana apa? Tergantung kepada kefahaman dan bagaimana seseorang itu mahir di dalam menterjemahkan dia. Itu perlu dan pentingnya kita untuk mensyarahkan perbahasan kehidupan ni agar seiring. Kadang, kadang kita tahu tentang sirah. Kita tahu tentang apa yang Nabi lakukan. Apa yang Nabi buat. Kita tahu yang dinamakan sunnah. Tetapi pergi kepada kehidupan, dia jadi punah tuan-tuan. Haa. -tuan. Sunnah itu bukan sunat. Eh? Sunat itu hukum. Sunnah itu aturan. Sunat itu hukum yang lima. Sunat harus, harus. Dia jadi wajib. Dia jadi sunat. Boleh jadi makruh, jadi haram. Dia harus jadi mubah, boleh berubah. Eh, itu hukum. Ada orang keliru. Kadang-kadang sunat itu sunnah. Ada yang sunnah boleh jadi sunat. Ada sunnah yang menjadi sunat. Pahala sunat. Pahala sunnah itu adalah pahala yang datang dengan cinta. Itu so, sunnah. Itu apa yang Nabi lakukan. Contoh, sunnatullah. Aturan Allah. Sunnah Rasulullah. Aturan ataupun perbuatan. Dikaitkan dengan percakapan, perbuatan. Sunnah Nabi SAW. Baik, dalam sunnah ini, ada yang dikatakan yang wajib. Yang wajib bagi baginda Nabi SAW. Apakah yang wajib bagi uh, dalam uh, ciri perbahasan bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wajib itu adalah kembali kepada empat sifat wajib bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Empat sifat wajib bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini yang wajib, yang wajib untuk kita pelajarinya dan untuk kita terjemahkannya. Ha. Jadi senang jemaah yang Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau kita hari ini berbicara soal sunnah Nabi, sunnah Nabi, pastikan dalam sunnah tu ada yang wajib. Kena faham dulu yang wajib. Kadang-kadang kita buat yang sunat, meninggalkan yang wajib. Apa yang wajib? Itu sifat wajib bagi Nabi SAW. Kita meninggalkan perbahasan tentang yang wajib bagi Nabi SAW. Dalam makam kalau selawat ni, selawat ni boleh jatuh hukum wajib. Time bila? Time tahiyat. Itu wajib tu. Kalau tak selawat tu, tak sah solatnya. Nampak? Jadi hukum yang ulama kata wajib selawat ni. Lebih daripada itu jadi sunat. Sunat. Menjadi tuntutan. Eh? Sunat yang sangat dituntut. Tapi yang wajib sekali tu malah apabila dalam solat tahiyat tak ada selawat itu. Tak sah. Jadi sedang jemaah memulakan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kalau kita lihat dalam perbahasan ini sedang jemaah muliakan, Kita nak faham balik. Yang wajib bagi-bagi Nabi SAW. Yang wajib itulah perbahasan tentang akhlak Nabi. Itu wajib itu. Ya. Wajib kita beriman kepada Nabi SAW. Dan beriman kepada akhlak Nabi SAW. Wajib. Itu sifat Siddiq, Amanah, Fatonah, Tabligh. Dalam pengajian kita soft. Siddiq, Amanah, Fatonah dan Tabligh. Jadi sedang mula kawan ta'ala. Maka daripada perbincangan inilah, maka kita akan kembangkan dia. Sekarang ni dah panjang perbincangan kita. Yang mana yang baru mungkin mula nak recall balik. Sebab tu saya wujudkan balik Akademi Rodatul Furqan. Dia boleh buat murojaah. Kita yang mana yang dah mengikuti, kita murojaah. Kita ulang, kita tengok balik perjalanan dari awal. Jadi untuk sebelum saya terlupa, jadi kepada akademi, para penuntut akademi atau Furqan, kita dah buka telegram, channel. channel akademi Rautu Furqan. Jadi mana yang masih belum ada aplikasi telegram, sila download. Sila download sebab banyak bahan-bahan. Ini kepada yang 400 lebih. Saya harap yang 400 lebih yang mendaftar tu bersungguh lah. jangan kira mendaftar je, lepas tu tak bersungguh. Lepas tak ugi. Kira yang mendengar ni pun kena bersungguh jugalah. Dalam agama ni jadi bila bersungguh ya. Dalam dunia pun macam tu juga. Yang bersungguh jadilah. Tapi rugilah bersungguh pada perkara dunia. Tidak bersungguh pada perkara agama. Bersungguh pada agama ni pasti. Bersungguh pada dunia itu nanti... Akan ada expiry date dia. Dia akan ada jangka hayat dia. Tapi agama tidak. Jadi bagi yang ada telegram... Tolong subscribe kita akan invite. Banyak poin-poin penting saya akan transfer ke situ. Mungkin anda sekarang tengok live... Kemudian nak recall balik mungkin. Ha, jadi channel itu hanya satu saja. Saya saja yang akan, beri, uh, akan berikan uh, bahan-bahannya. Tak ada, tak ada two-way communication. Ha, One-way saja channel kan. Jadi di situ tujuannya untuk saya nak fokuskan kepada poin-poin penting, perbahasan-perbahasan penting dan amalan-amalan penting. Amalan-amalan ha, penting. Amalan-amalan penting. Eh? Sebab yang saya tak sharekan. Mungkin bukan tak sharekan dalam live. Cuma dalam live ni dia sekali jalan macam tu saja. Tapi dalam telegram itu dia mungkin fix. Boleh nampak. Boleh scroll balik. Boleh tengok balik. Ha. Jadi sedang jemah mulakan Allah SWT. Jadi saya ulang lagi sekali. Mana-mana yang tak ada telegram. Sila download aplikasi dia. Tak ada macam mana download. Ha, bolehlah tanya sahabat-sahabat. Bip boleh pakai. Ha, bip pun boleh. Tapi buat sini saya pakai channel tu dululah. lah. Ha, bip tu saya tak mahir lagi. Ha, eh? Boleh pakai lah mana. Dia macam ni. Dia sebenarnya dalam aplikasi ni. Baik, bagus. pertama begini. Uh, memang kita nak sokong yang Islam. Sokong. Kita sokong. Kita sokong. Kita, sokong. kita bukan tak sokong. Cuma, dalam teknikal ni, yang mana bermanfaat kita pakailah. Yang mana bermanfaat kita pakai. Tak ada masalah. Teknikal. Macam contoh sekarang ni. Ni Facebook ni mak Zuckerberg ni. <laughs> sekarang ni kita nak peralatkan dunia ni. Alat untuk akhirat kita. Kita peralat. Dunia itu alat. Kita peralatkan dia. Masalahnya kalau pakai yang Islam punya pun. Tapi kita diperalatkan dengan cinta dunia. Sama juga. Ha, sebab tu kita dalam bab nak menilai satu perkara jihad. Contoh bagaimana... Ya, Sena Osman bin Affan radhiyallahu an berjual ber, beli ni ataupun berpartner dengan Yahudi. Ha, ini satu eh. Saya baca tadi bit tadi betul itu uh, Turki yeah. punya kan untuk menggantikan WhatsApp. Kita tengok uruf lah yang mana yang dah familiar pakai Jangan kadang-kadang tu ada wujudkan sentimen tu. Kadang-kadang jadi, "Oh ni ustaz tak makan ni tak sokong sokonglah ni." Ah oh, sudahlah <laughs> Kita tak makan bukan sebab tak sokong, kadang kita tak tak familiar lagi. Itu sajalah. Ha, tak familiar, kita ikut kena pakai. Itu saja. Bukan kata kita sokong tak sokong. Ya? Ha, jadi, uh, yang mana, yang familiar kita, kita raihkan dulu. Nanti kalau dah familiar yang tu, kita pakai. Tak ada masalah. Dia barang teknikal ni, kita boleh ambil manfaat. Yang jadi, perlu dipertekat, di, di, di difahamkan dengan teliti tu, makanan. Ha, itu makanan kita kena ambil berat. Sebab yang melibatkan halal dan haram, jadi darah, darah daging menjadi darah daging kita kena ambil berat. Ya? Yeah. Adapun halal dan haram ni pun bukan sekadar makanan saja, urus niaga pun halal dan haram kena ambil tahu. Dalam bab urus niaga kan. Yeah. Ha. Baik, jadi dan sedang, sedang memulakan Allah SWT. Hmm. Bagaimana nak ser Ustaz? Uh, Ustaz Ois uh, boleh sebab kita, uh, kita ada admin yang akan invite siapa-siapa yang dah mendaftar sebagai penuntut Ratu Furqan. Jadi mana-mana yang belum mendaftar boleh pergi ke page saya, ambil link untuk daftar dan nombor anda akan di invite. Ha. Sekarang kita ada difahamkan ada 449 orang. Alhamdulillah lah Syabah dan Tahniah lah ramai tu 400 lebih tu. Consider yang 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 fokus tu tapi saya tengok yang online-nya sikit lagi tu. Ha, jadi kena fahamlah. Ya. Akan di-invite, dia tak access. Dan siapa yang daftar, anda akan di-invite. Jadi, saya berikan uh, untuk makluman, anda install. Install telegram. Yang mana tak ada telegram, anda akan di-WhatsApp. Uh, akan dapat-dapat WhatsApp itu. Anda tekan link itu dan join grup. Uh, Okey? Nak link tele, Juli Juliana dah daftar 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 nak nak link telegram daftar dalam borang kita yang mana yang dah mendaftar anda akan dapat jemputan ataupun di invite masuk yang daftar eh? yang daftar akademi roda tu furqan Okay, dah tersenarai dalam telegram dah. Okay. Yang dah tersenarai Alhamdulillah. Ha, dalam proses. Yang mana yang perlu di-invite dalam proses. Sebab baru ada 50 lebih yang di-invite. Kita ada 400 lebih. Kita kena invite satu-satu. Eh? Ha, jadi saya maklumkan dulu. Anda bersedia saja. Download dulu. Uh, download dulu aplikasi. Eh? Ha, ini saya bagi tahu. Sebab admin bagi tahu ramai yang tak ada lagi. Telegram itu. Ha. Okay, yang dah daftar, okey. Itu saja. Saya nak maklumkan yang mana yang dah daftar sila download aplikasi Telegram itu saja yang belum daftar sila daftar dan tunggu sehingga anda dijemput untuk masuk dalam channel itu baik sekarang ni saya difahamkan Amin tu sedang buat kerja dia insyaallah dia dia buat volunteer eh ya. ha okey baik jadi memang memulakan Allah Subhanahu Wa Taala khair Tak pergi tak berdosa Tengku Tuan Tengku Muhammad. Uh, fatwa jawatankuasa fatwa kebangsaan juga menyatakan yang tak dapat jemput giliran untuk sahajat, tak solat tak dosa. Solat saja Zuhur. Tak ada masalah. Sebab uruf waktu sekarang tak semua dapat. Jadi yang tak dapat tu maka uh, tak berdosa. Dan yang yang tak pergi dia pergi pun tak dosa juga. Sebab dia invitation pergi nak kena tengok sekarang keadaan sekarang macam ni. Eh? Itu pemerintah punya caralah kita itulah ha, macam itulah <laughs> nak nak kupas panjang pun dia melibatkan teknikal kan eh? ha, berapa ramai kapasiti saya pernah lontarkan perkara ni kan tentang hak tapi yalah dia perkara yang melibatkan authority ni tak apalah kita biar authority tentukanlah adapun alhamdulillah tahniah hmm? kepada wilayah eh wilayah dan negeri-negeri yang sekutu dengan Niat. wilayahlah Ni wilayah lah yang di Pertuan Agong akhirnya. Uh, Wadi Pi Agong yang di Pertuan Agong menjunjung, menjunjung kasih. Menyunjung uh, menjunjung uh, merapak sembah kepada yang Pertuan Agong. Kerana perkenan untuk buka masjid di wilayah. Uh, di wilayah. Ada pun sangat berhajat kalau yang Pertuan Agong juga boleh buat meeting majlis-majlis diraja. Standardkan lah. Biasa tu Malaysia je buka. Habis cerita. Haa. Uh. Walaupun di Selangor ni... Tengah kritikal ni... K 2000 lebih... Tapi... Percayalah... Buat kita bukannya... Apa pun sekarang ni... Yang dah buka tu bukalah... Tapi yang... Yang kita harapkan daripada... Awal dulu adalah... Wujudkan satu tim... Itu saja... Ha, sebenarnya bukannya nak... kempen ramai-ramai datang pun... Tapi ada satu tim yang konsisten... Yang mewakili rakyat... Mewakili negara... Setiap negeri... Setiap majlis, Setiap... Ada tim dia... Itu ha, sebenarnya... Tapi kalau dah buka tu alhamdulillah lah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang dah buka tolong doakan ya. Yes. Tolong doakan anda mana yang terdapat terpilih pergi Jumaat besok doakan. doakan azam untuk jadi front liner lah. Squad Kuat soft hadapan. Eh. Azam lah untuk anda jagalah masjid itu elok elok. Allah dah bukakan balik ni. Doa lah sungguh-sungguh kat masjid tu minta. Eh. InsyaAllah. Baik, cukup setakat itu untuk pengumuman tadi. Baik, sambung balik pengajian kita. Jadi sidang jemaahnya mulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. yang mana sahabat kita bertanya tu tolong jawabkanlah ya. Hmm. Yang tanya tentang pendaftaran tolong tolong bantu sahabat kita yang lain. Baik, kita sambung pengajian kita. Hmm. Baik, jadi sidang jemaahnya mulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam perbincangan yang lepas, kita dah sentuh tentang bagaimana kita nak melihat eh, masalah ataupun nak tafsir ataupun kita nak uh, merungkai yang mana Allah suruh kita melihat kehidupan ni. Persoalan kehidupan itu perlu dirungkaikan dengan dengan kebenaran bukan masalah kehidupan itu hendaklah dirungkaikan uh, dengan keimanan. Iman yang ghaib Masalah kehidupan ni masalah gaib sebenarnya bukan masalah zahir benda bukan. Masalah kehidupan soalan kehidupan persoalannya gaib sebenarnya eh. Kalau kita lihat bagaimana eh, saya nak, nak tunjukkan boleh tukar. Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Baik. Dalam perbincangan kita yang lepas bila sebut tentang masalah. Masalah ini adalah persoalan tuan-tuan eh persoalan. Baik. Hari ini semua orang nak jawab persoalan. Tiba-tiba soalan yang anda sedang ada masalah ataupun masalah ni namanya persoalan dalam bahasa Melayu persoalan ya. Anda ada masalah. Anda nak selesaikan masalah ni anda kena faham dulu. Apa sebenarnya masalah tu berkenaan dengan apa? Sebab tak, kalau kita tak tahu tentang masalah itu, maka kita tak akan punya langkah yang salah. Apatah lagi kalau sebut tentang masalah kehidupan yang dicarinya kebendaan. Ha, ini masalahnya. Sebab kehidupan ni terbagi kepada dua. Kehidupan yang zahir, kehidupan yang batin. Kehidupan yang nampak, kehidupan yang tersirat. Yang tersurat dan yang tersirat. Adapun kalau kita hari ini bermasalah contoh tentang duit. Persoalan tentang duit tentuan. Anda jangan tiba-tiba nak cerita tentang, oh kita nak duit ini mestilah kerja kuat-kuat contoh. Tiba-tiba nampakkan nak selesaikan masalah duit, anda nampakkan dengan kaedah kebendaan. Walaupun dari satu sudut anda nampak macam betul, tetapi percayalah ada ada satu lagi alam ataupun satu lagi tabir yang di sebalik duit itu. Itulah tabir yang berbincangkan tentang ghaib, berbincang tentang batin. Ia ini rezeki, dan bab rezeki ni pula, anda tidak boleh pula sewenang-wenangnya cerita bab rezeki tiba-tiba niat nak duit. Tak jadi juga. faham tak masuk dia kat sini? Sebab itu bila kita lihat ni tuan-tuan. Bila sebut saja masalah, anda kena kena pasti dulu. Apakah yang yang dimaksudkan dengan kehidupan yang Allah datangkan persoalan itu? Apa yang maksud? Contoh, bila masalah duit, persoalan tentang duit, Maka tujuan Allah jadikan duit itu, yakni benda ini adalah untuk memperkenalkan dia. Ha, tu dia. Tuan-tuan, jemaah yang Allah Ta'ala. Anda carilah jawapan macam mana pun. Ada yang cuba memisahkan. Ada juga kadang-kadang dalam bab agama ni. Dia cuba. Dia dia tahu. Ha, yang mana ini ya, ini penting perbahasan ni tuan-tuan. Ni inilah pentingnya perbahasan hakikat kehidupan ni untuk menggabungkan ataupun meletakkan kembali ada kadang-kadang perbincangan yang mungkin tercici. Apa dia? Ni. Ada setengah itu kadang-kadang menganggap masalah zahir ini dia pisahkan. Dia pisahkan zahir itu dan dia anggap rezeki ini dengan selesai cara rezeki duit sesai dengan cara duit syariat dengan cara syariat hakikat dengan cara hakikat dia berpisah sebenarnya tidak tuan-tuan sebenarnya dia mesti seiring dia kena selari yang ini kena kena faham ni tuan-tuan sebab itu kalau kita lihat kalau tidak kena cara ini kalau perbahasan ni kalau tidak kena cara dia yang ini cuma ke contoh ya Masalah duit dilihat dengan duit rezeki juga dilihat dengan duit. Ah ha, jadi masalah. Jadi masalah. Ha. Sebenarnya yang hendak cerita tentang rezeki ini adalah tentang melihat dengan yakin Ini iman. Ah ha, ni iman ni. Jadi apa saja yang kita lihat pada dunia benda itu dengan iman. Maksudnya dia selari, dia selari. Allahu Ya yeah, betul. Apabila kita ada masalah kita kena pasti dulu masalah tu kedudukannya di mana. Eh? Jadi sebenarnya dia sudah pasti yang raib, yang utama. Yang gaib inilah sebenarnya yang utama. Baik. Sebelum itu sedang mahu kenal Allah Taala. Bantu saya kan? sebab saya tengok dalam page ini dia dah ada sikit restriction eh. Dia mungkin kena buat manual. Dulu mungkin dia sebar boleh semua dapat. Ini sekadar saya tengok balik dia ada... See inside tu saya tengok... Tak tahu Alam. Uh, ada restriction tentang... Mungkin Wallahualam... Dia kadang-kadang apa... Yang saya tanya dengan... Sahabat yang develop page ni... Dia kata... Kadang-kadang ada... Ada yang... Yang melibatkan... Uh, uh, kebenaran ni... Dia ada restriction sikit... Wallahualam saya tak tahu... Dia share dia ramai... Tapi reach itu tampai... Ha, reach... Jadi mungkin... Perlukan bantuan. Anda semua ni. Dengan. Dengan keazaman dan ni. Anda sebarkan. Mungkin. Sebab dia ada restriction dah. Saya tak tahu kenapa. Uh, wallah lah. Saya tanya dia pun. Wallah Ustaz. Tak tahu kenapa. Dia kata restriction. Share dia. Ada yang tu dia share dia sikit. Tapi reach dia banyak. Ha, dia ada restriction. Dan ada yang dimaklumkan. Sebab dia cakap kat saya macam ni. Ada satu page tu Ustaz. Dia betul-betul cerita tentang uh, fitnah izama ilmuniti freemason kena blok tu page tu ha tadi dia kata uh, kalau ustaz tu masih ada viewer tu kita syukurlah tu ustaz alhamdulillah lah tu sampai uh, sampai kalau dia dia perasan apa uh, misi dan uh, kita punya apa yang kita nak ni yang ni nak membawa kepada kebenaran yang utama uh, maka jangan sampai tu masa tertutup tu ah uh, jadi uh, Sementara tu, Setengah boleh ni share lah. Ha. Uh, sebab itu dia punya, saya tengok balik 2-3 waktu ini saya, saya buat balik riset, saya tengok, oh mungkin itulah kot. Sebab ada poin-poin yang kita sampaikan itu betul-betul sebenarnya membuka rahsia sebenarnya. Habis dah. Tinggal lagi anda perasan tak perasan dia. Ha, tapi kalau pengkaji-pengkaji ni, orang yang mengkaji pergerakan musuh-musuh Islam ni, dia dia memang dilatih untuk mengkaji pergerakan orang Islam. Dia kena kaji, itu dia. Kita ni duk kaji masalah kita je. <gif> masalah dah survive lah. Masalah tak tahu apa Kena masalah pun tak tahu. Ha, tapi, musuh-musuh Islam ni, yang mana dipimpin oleh Iblis ni, dia sangat peka dengan pergerakan-pergerakan ataupun penyampaian-penyampaian yang benar-benar akan membuka kepada jalan kebenaran. Oh, Cukup-cukup dia jaga benda-benda sini. Sebab tu kalau perhati, tak tak semua yang saya akan buka masuk tak semua saya buka ni. Mungkin ada perkataan-perkataan yang, ya ini kan publik ni. Kadang-kadang ada perkataan yang tidak sesuai di, disampaikan secara terbuka. Ha. takut salah faham maksud dia. Contoh jihad. Jihad ini salah faham ni ingat kita nak buat satu gerakan untuk jihad. Kan? Contoh, macam contoh begitu. Sedangkan jihad ni yang mana mujahadah tu jalan. Saya pernah sentuh kan. Jalan untuk menuju kepada Allah kita mujahadah. Kita kena sungguh-sungguh meninggalkan dunia ini yang membawa kepada laknat. Uh, laknat ini perlu ditinggalkan sepatutnya. Ha, uh, jadi nampak tidak? Jadi perkataan-perkataan itu kalau tidak di, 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 difaham dengan baik, ia akan menimbulkan provokasi. Mungkinlah. Dan memang PES ini bukan menyampaikan provokasi. Ha, uh, dia kontroversi. Ha, uh, jadi mana-mana yang sebab itu uh, platform Penuntut atau akademik untuk Furqan ni... ...sebagai satu saya mengambil langkah... ...untuk subsidiary. Ada benda yang kita boleh sampaikan secara... ...umum macam ni. Ada benda yang kita close group... ...dan saya sampaikan secara bertulis. Itu saja. Ha, eh? Jadi mana yang berhajat... Hmm. Iblis juga online ustaz. Ya Tuan Amal Al-Malik. Yang kan saya dah kena tu. Itu lagi. Dah kena dah. Ha, dah kena dah sebab... Benda-benda ni tuan-tuan. Percaya atau tidak. Kalau anda ikuti perkara ni dengan baik. Dia akan menghilangkan. Menghilangkan kegusaran. Kalau anda ikut pengajian ni sungguh-sungguh. Dia menghilangkan kegusaran hati. Kegelisahan. Yang nak asa tak jadi. Kembali kepada semangat yang benar. Sedangkan itu modus operandi iblis. Modus operandi iblis ini adalah untuk menghilangkan semangat manusia, membawa manusia kepada kesesatan, membawa kepada kebencian, membawa kepada kekeliruan. Ini fitnah-fitnah yang akan di, di, disebar luaskan. Dia suka kalau setakat, bukan kata apa, buat amalan dia suka. Buat amalan dia okey lagi sebab dalam buat amalan, kalau anda beramal tapi masih susah hati, amalan itu tak berfungsi dengan baik. Tapi kalau perbahasan ini tuan-tuan, perbahasan yang terus kepada terus kepada terus kepada perbasan hati. Bila perbasan hati tuan-tuan, maka bayangkan bila hati tu dah lega, maka amalan tu subhanallah nilainya luar biasa. sebab itu anda kena bezakan eh. ni sebelum saya sambung yang raim. ni, saya tadi terlintas nak cakap perkara ni. Tadi lagi nak cakap. Dalam bab amal, Baik, saya sementara saya tulis dulu ya. Jangan lupa. Ba amal ni tuan-tuan. Amal dia ada zahir, amalan zahir. Ataupun lisan. Kauli. Baik, amal kauli ni tuan-tuan. Amal kauli ni, kita boleh bentuk, tak ada masalah. Anda nak zikir apa, silakan. Dalam bentuk lafaz. Baik. Dia ada satu lagi yang mana dia panggil kolbi. Kauli wa fi'li ni perbuatan jugalah. Adapun dalam kolbi ni, dia akan melibatkan fi'li, perbuatan. Ini, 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 dalam perbahasan, saya ambil ibrah perbahasan solat ni, tuan-tuan. Eh. Bak kolbi ni, Ha, ini perbahasan kita ni sebenarnya. Anda sebut contoh eh. Bila anda sebut la ilaha illallah. Lafaz la ilaha illallah ini ucap dengan ashadu ucap. Tetapi hati anda tidak membenarkan. Maknanya dalam hati ni kolbi ni dia dia tak terima. Dia sebut la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hati dia aku ada masalah. Ni eh, la ilaha illallah. Aku ada masalah. Hati dia dia dalam uh, lisan dia la ilaha illallah. Dalam hati aku ada masalah. Hmm. La ilaha illallah. Dalam hati dia aku ada masalah. Dan dalam hati ni dia dah masuk ragu. Keliru. Buntu. Tapi la ilaha illallah. Sebab tu iblis dia cukup untuk ralitkan kita kat sini je. Dia. dia buat kita dekat luar, kauli. Kemudian kat kolbi, dia blok. Supaya biarlah dalaman ini bercelaru. Ter terkunci dia. Adapun dalam ini berbicara soal ini. Kaedah melihat masalah ini. Bagaimana nak menyentuh kembali perbahasan tentang hati. dalam berarti inilah yang akan menentukan sama ada anda sebut la ilaha illallah itu adalah dengan kefahaman setelah diperbetulkan dulu perbahasan-perbahasan tentang segala yang berkaitan tentang hati. Itu yang dinamakan tazkiyatun nafs. Penyucian hati, penyucian jiwa. Dan iblis gagal dekat sini, tuan-tuan. Ya. Jadi segala puji dimulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau kita lihat bila kita sentuh perbahasan kalbi ni tentang melihat dengan hati, kita sentuh tentang permasalahan-permasalahan kehidupan yang lebih uh, praktikal. Sebab tu tak semua ada yang boleh menerima dan yang tak boleh terima tu musuh. Iblis sangat marah kalau kita sentuh dalam berhati ni. Dia tak suka. Sebab tu dia akan mewujudkan kebencian-kebencian. Sebab tu jangan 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 terkejut. Ada yang kadang tanya saya ustaz, saya nak sabak uh, sebarkan kebenaran tapi dibenci ustaz, dimarah. Memang. Sebab antara yang menghalang kita untuk menyampaikan ha, menyampaikan kebenaran itu adalah apabila dibenci dan yang menerima untuk sampaikan nak mendengar kebenaran tu akan ada satu blok yang dia maki benci dia benda yang pahit benda yang yang pahit ni benda yang dia benci tuan-tuan. Ha, jangan ingat agama ni benda yang orang suka. Agama ni nafsu tak suka. Wallahi nafsu tak suka. Bila nafsu tak suka anda jangan ambil mudah benda ini. Ha, sebab itu lawan. Itu panggil mujahadah jihad tu. Lawan katanya. Jangan ingat oh, ustaz sekolah saya dah ada zikir dah sekut ni saya tak ayah aku mengaji ngaji, -ngaji. Ha, nampak mudah. Ingat eh mudahnya kalau benda tu nampak mudah dia, mesti ada something wrong kat situ. Sebenarnya jalan agama, jalan mujahadah. Jalan agama tu jalan mujahadah. Sebab tu bila masalah, bila nak tengok dengan mata hati, tu jalan mujahadah. Susah tu, tuan. Bila susah, bukanlah menyusahkan. Bukanlah. Ya? Dia, Puan Kamarun Nisa, semasa ucap, lapas, apa yang hati lalui. Maksudnya sebelum kita melakukan perbuatan atau bercakap kita kena faham tujuan bercakap. Faham. Faham ni bukan nak maksud waktu itu je sebut la ilaha illallah waktu itu baru nak baru nak tak. La ilaha illallah ni perlu dikupaskan dalam hidup kita. Hati kita perlu menerima la ilaha illallah. Hati ni erti kata lain saya tulis kalau sekiranya kerana Allah tiada istilah malaslah penatlah give up lah susahlah atau ha, contoh ha, itu itu masuk dia maksudnya perbahasan ini perlu di di dikembangkan perlu di dipraktikalkan ataupun perlu di dipengar, di apa di dihikmahkan ha, atau ada sehinggalah terjadinya kepada kefahaman kefahaman kehidupan yang nampak biasa Sedangkan kefahaman itu bukannya biasa contoh. Jika kerana Allah hati. Kalau betul buat kerana Allah tak ada istilah malaslah. Kalau betul jika sekiranya jika kerana Allah tiada istilah penatlah. Walaupun penat. Macam semalam saya cerita. Penat itu ada tetapi tak adalah sampai cakap penatlah. Ha, saya penatlah itu dah pergi kepada hati yang tiada Allah sebenarnya hati, -hati. orangnya hatinya ada Allah dia tak ada cakap penatlah malaslah give up lah macam ni dia tak ada tuan-tuan walaupun dia sedang penat tetapi dia tak, dia tak akan cakap penatlah dok ulang benda yang sama je. penatlah ha sebab tu totok guru kalau dalam mengajar, dia saja dia bagi benda yang sama. Jualan dia ular dia. Dia nak tengok. Kita ni bosan ke tidak? Ha, sebab tu dalam mengaji jangan main-main. Kalau anda dah pergi ke tahap bosan, bosan lah. Benda yang sama je. Ha. Bayangkan. Sebab kalimah Allah tu sama je. Allah. Alif lam lam ha. Daripada dulu, pada Nabi Adam SAW, sampailah kita sekarang ni. Tak berubah kalimah Allah tu. Ha. Jangan sampai kita bosan lah dengan benda yang sama. Kalau sama itu membosankan, kalimah Allah tu sama je bentuk. Tak berubah pun. Ha. Rupanya, kita bagi nak tengok. Adakah kita punya hati ni tahap yang boleh mula terima, faham dengan perjalanan-perjalanan kehidupan itu? Ha? Itu yang dimasukkan bila sebut La ilaha illallah itu hati yang memahami. Dia tak ada lagi melihat diri. Tak ada dah sebenarnya La ilaha illallah ni dah tak ada lagi. Lihat diri. Kalau lihat diri, lemahlah saya Ustaz. Kalau lihat diri, malahlah saya Ustaz. Kalau lihat diri, aduh, saya rasa nak give up lah Ustaz. Itu kalau lihat diri. Tapi kalau lihat Allah, dia nampak kebesaran Allah. Kalau dilihat Allah, antak budallah ka annaha tarahu. Hiduplah seperti lihat Allah. Beribadahlah seperti lihat Allah. Bila dia lihat Allah tak dia dia sepak, seakan ada satu dorongan yang hanya yang melihat je akan dapat. Susah nak cerita kalau orang tak melihat ni. Ha tu dia. Tapi bolehlah kita sampaikan kaedah orang ataupun ciri orang ataupun kesan manusia yang berjaya melihat ini. Memang momentum dia sentiasa naik. High pitch. Yeah. Solat baca tujuh belas kali yang fatihah tidak jemu, betul? Itulah salah satunya. Kita tak jemu baca fatihah. Tetapi dalam hidup kita jemu pula. Ah, ha, itu maksudnya. Kenapa? Hidup kita pula yang jemu. Sebab solat itu tidak sebati dalam hidup kita. Kenapa kita baca Fatihah tak jemu tetapi tengok kehidupan jemu? Sebab Fatihah itu tidak masuk dalam hidup kita. Kenapa baca Quran? Ada ini level-level tuan-tuan. Contoh kita baca, kita ada program tadarus. Oh baca tadarus seronok oh, kita tadarus. Baca Quran kita suasana group kan. Uh, kita ada jemaah jemaah circle-circle jemaah habis dia sadaqallahul azim. Masuk realiti kehidupan, Tengok muka bini, menyampah aku. Tengok muka suami, geram aku. Balik rumah macam tak nak balik. Dia cakap, hm, tak nak lah. Nampak tidak? Maksudnya, yang dia tadarus tadi tu, tak sebati dalam hidup dia. Yang dia solat tadi tu, tak dibawa dalam hidup dia. ini yang bahaya. Ini yang dia katakan tadi, bila raib ni masalah ni kena, kena kenal kena pasti tuan-tuan. Kita tak nak kita hanya bersemangat dalam satu keadaan saja. Macam contoh tengah kuliah. Semangat. Oi. Oh, Rasa macam nak terbang ke langit asalnya semangat. Habis dia. Oh, habis. Dah habis dah. Nak, nak kuliah lagi ustaz. Nak semangat. Ah, sudah tu. Bila nak tidur. Contoh kan. Sepatutnya. Dia adalah pencetus. Ya. So, kuliah. Ceramah. Solat. So pencetus. Dalam hidup semangat. Sebab apa? Bawa lepas solat. Ah, oh, semangat kamu ni. Lepas solat kan? Semangatlah. Semangat kamu ni. Hai dah dengar ceramah kan Akikat kehidupan, takkan nak lemah lagi. Ah ha, macam tu. Dia maknanya kesan dia selepas itu. Sebab tu dalam uh, dalam uh, ibadah puasa itu la'allakum tak takun. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Bukannya tengah puasa tu memanglah suasana tu semua baik. Astaghfirullahalazim. Ha. tengah Ramadan itu pun tengah Ramadan pun ada yang tak berubah juga kan ha, tengah Ramadan astagfirullahalazim habis Ramadan hmm, macam tu juga perangai sebab apa tak ada kesan dia tak ada keberkesanan dia jadi kerana apa tu kerana hatinya terhijab tertutup hatinya ha? Sebab tu kita tidak boleh hanya semangat pada satu keadaan saja. Orang yang benar-benar beriman dia semangat pada semua keadaan. Ah tu dia. Semua keadaan dia kena semangat. Subhanallah. Sebab apa? Sebab kita bersama dengan Allah. Bila dengan Allah wa huwa ma'akum ayna makuntum. Ke mana pun ada Allah kan? Kerana ada Allah itulah kita semangat. Bukannya kerana ada orang Bukan kerana ada-ada benda yang boleh menyenangkan kita. Itu masih kita terikat lagi lah dengan keadaan dan situasi. Hmm? Jadi sedangnya mulakan Allah SWT. Ha, itu masuk dia. Ha. Jadi sebab itu kita nak merungkai. Ya. Kita nak merungkai realiti itu. Realiti yang yang mungkin boleh ditutup dengan Perkara-perkara ha, yang bersifat temporary. Perkara-perkara eh, yang bersifat luaran. Ha, ini adalah perbahasan munafik. Itu ha, bahaya tu. Yang luaran hanya nampak begini. Tapi realiti dia bukan begitu. Allah Akbar. Ha, ini yang bahaya. Dan ini yang kita kena ha, mendalami dan perhalusinya. Jadi sidang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu bila kita sering kali mengulang, mengulang, merajak, ah, kita ulang, ulang, kita berada dalam perbahasan yang menceritakan tentang realiti. Mudah-mudahan, mudah-mudahan kita akan faham sebenar tujuan kita. Kalau lemah cepat-cepat zikir la haula wala quwwata illa billah la ilaha Setan cepat je masuk kalau tak zikir. Kalau tak zikir tu adakah waktu itu je ke setan tak masuk lepas tu Kozik ke zikir berapa kali? Ha, adakah waktu itu syaitan tak masuk? Lepas lepas berhenti tu syaitan masuk balik. Ha, macam mana tu? Adakah la haula wala quwata illa billah? Ha. Tak masuk syaitan. Dia berhenti tadi syaitan masuk balik. Ah, ha, la haula wala quwata illa billah. Sat. Anda dah berhenti tu. Berhenti tu syaitan masuk balik. Berapa kali nak baca? Berapa kali nak ni? Sebab itulah dinamakan syaitan ni duduk dekat darah. Nabi kata, bila duduk dekat darah, darah ni yang dimasukkan, ha, ibrahnya adalah fahamkan kehidupan itu. Supaya sebati dengan darah. Bukan time baca dia baru syaitan tak masuk. Sebenarnya kefahaman kita itulah yang menghalang syaitan masuk atau tidak. Itu saja. Bila fahaman kita telah diperbetulkan, telah diperbaiki, telah dibersihkan, disebut kalimah la haula wala tu sebenarnya meliputi hidup dia hidup dia itu memegang la haula wala quwata illa billah kalau sekiranya hidup dia start dia faham la haula wala quwata illa billah ni mula dia faham tu kalau 20 tahun 20 tahun lah la haula wala quwata illa billah hilali nazi ah tu cerita dia dia bukan la haula wala quwata illa billah waktu itu je waktu bila tu? Waktu tu lah. Dan ada waktu lain tu. Ha, tak tahu Ustaz nak kena lau-lau lagi Ustaz. Lepas tak? sekali? Lepas sekali? Lantak lah kata. ah, Ha, sekali lantak lah. Lain tak lau-lau lah. dah. lau, sekali lantak lah pun nak jadi Ustaz. Ha, sudah. yang ini saya cakap di perbahasan ni. Perbahasan yang benar-benar membincangkan. Eh? Ya. Yeah. Sebab itu dia mengalir. Jadi dalam darah ni pemasuknya ke fahamat. Sebab tu berbalik pada tadi masalah kita. Masalah. Bila sebut masalah. Apa masalah ni tadi? Lemah. Katalah saya ambil lemah. Hmm? Ha, resah. Ha. Gelisah. Ini masalah lah kan? Kita jadi masalah ni kalau bersifat begini. Kan? Kita gelisah. Okey, baik. Hati sentiasa bersikir. Ya, kena sentiasa. Kena sentiasa. Jadi, maksud sentiasa bagaimana? Ha, itu kita nak rungkat. Jadi, bila sebut dengan keadaan masalahnya membawa ini, maka tadi kita kena tengok apa yang utama. Bila bila masalah itu, tuan, -tuan membawa kepada sifat lemah, resah, gelisah, gabrah, risau, tu itu benda raib sebenarnya. Yang tak nampak. Dia ada di dalam, tidak tidak di luar. Di luar tu benda tadi contoh. Isu dia duit. Isu dia suami. Isu dia isteri. Ini hanya dipanggil apa? Syariat yang nak menentukan apa yang sedang dia lalui. Sekiranya dalaman dia tidak uh, terisi Maka duit ini dia boleh membuatkan lemah, boleh membuatkan resah, boleh membuatkan gelisah. Duit ya, bukan ada duit tak ada duit. Bukan kita ada duit tak ada duit. Ya. Tetapi apa saja keadaan dia. Ya. Allahumma sallam. Jadi, sederhana yang menggunakan Allah SWT Sebentar ya Jadi, maknanya Maknanya Bila kata duit tadi, contohnya okay, Masalah duit, persoalan duit dia ada duit ke, tak ada duit ke, dia akan mencetuskan lemah tadi. Mencetuskan gelisah, mencetuskan resah. Okay, suami je. Ada suami ke, tak ada suami ke, dia akan lemah, gelisah, resah. Ada isteri ke, tak ada isteri ke, dia akan lemah, gelisah dan resah. Ha, ini ni tiga keadaan ini. Contoh, ni salah satu. Ini salah satu. Allahumma salli ala Muhammad. Maknanya, lemah, gelisah, resah ni dah ada dah. Tinggal lagi nak cetuskan saja. Ha, sebab tu dalam Quran kata, wala tahinu, wala tahzanu. Ha, kan? Ha, tidak boleh kamu lemah, tidak boleh kamu rasa gelisah. Sebab apa tak boleh? Sebab benda ini sepatutnya tidak ada. Tidak ada sepatutnya bagaimana beriman. Tapi kerana benda tu ada dah. Kerana apa? Kerana kita tidak isi hati kita. Jadi masalah yang utamanya adalah nak menghilangkan ini, nak menghilangkan lemah gelisah resah ni. Bukan nak nak mengadakan duit, nak tukar suami. Suami saya ustaz, saya nak tukar. Ha? Isteri masalah nak tukar isteri, nak tambah isteri. Sama je. Kamu ni ada duit ke tak ada duit ke? Lemah juga kamu ni. Kamu ni suami. Datanglah suami turun daripada langit pun. Ha? Suami. Ya Rabbi. Suami turun daripada langit. Tapi kalau perangai kamu jenis gelisah, lemah, jenis yang dalaman kosong, tak guna juga suami yang datang dari langit tadi tu. Sebab apa? Masalah itu tidak diselesaikan terlebih dahulu. Rupanya lemah, gelisah, resah ni sebelum ada duit dah ada dah. Sebelum ada suami dah ada dah. Sebelum ada isteri dah ada dah. Sebelum ada anak dah ada dah. Tinggal lagi tak timbul saja. Itu saja. Ha, jadi nak hilangkan dia, kenalah pergi kepada perbahasan tadi. Bila kata masalah, masalah raib, ini raib. Ini raib ni. Apa dia tadi? Sifat-sifat tadi, perasaan, dia, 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 termasuk dalam perbahasan perasaan. Itu raib. Bila raib tuan-tuan, resah, nafsu ni, resah gelisah eh, marah ataupun nafsu lah ini nafsu ni adalah berbentuk raib bila raib tuan-tuan kenalah diselesaikan dengan yang ra raib ya tu masalah dia sebab tu yang raib tadi apa dia maka bila sebut raib maka lebih tinggi daripada nafsu itu adalah iman ini nafsu Maka ini iman. Maka imannya akan menundukkan nafsu. Iman yang akan menundukkan nafsu. Eh. Iman yang akan menundukkan nafsu tuan-tuan. Dia bukan benda tadi. Benda tidak boleh menundukkan nafsu, tak boleh. Jadi sekarang apa tak isunya apa? Isunya adalah bagaimana Ustaz saya nak kuatkan iman saya. Itu isu dia sebenarnya bukan nak nak hilangkan masalah. Saya tak ada duit, nak ada duit. Anda tak selesai masalah sebab gelisah itu masalah dia, bukan duit itu. Duit itu setelah itu anda gelisah sebab bila Allah uji tak ada duit, dia susah. Bila susah dia jadi resah. Resah keluar, timbul keluar resah. Rupanya duit tadi asbab nak keluarkan resah itu. Baru tahu kita ni resah. Oh, baru tahu Ustaz. ya Ustaz? Iya. Sepatutnya resah ni kena selesai dulu sebelum datang susah. Boleh jelas ya? Eh? Contoh dah, contoh. Susah. Ini saya pernah sentuhkan resah. Malah ni saya detailkan perkara ni. Resah ni tuan-tuan. Ini mesti duduk pada iman. Yang boleh selesaikan resah itu iman. Dia akan jadi tenang. Susah ni dawannya senang. Senang ni, susah senang ini duduk luar. Cuma kita ni tak selesaikan resah ni. Kita buat tak tahu dah. Cuma kita tumpukan tak nak susah. Bila tumpukan tak nak susah, kita pun carilah perkara yang tak nak susah tadi. Apa dia? Cari duit. Okey, clear. Bila cari duit, kita dapat senang. Ini resah, belum selesai lagi. Ini resah, masih ada. Tunggu masa nak molotok saja. Bila dia nak molotok? Bila senang tadi bertukar susah. Bila senang tadi bertukar susah, keluarlah resah tadi. Keluarlah resah tadi. Yang mana orang resah yang sepatutnya diselesaikan dari awal. Yang mana sepatutnya kita mesti membincangkan bab iman. Bab yakin. Bab melihat dengan kuasa Allah. Supaya kesusahan anda tadi, yang mana sebelum tu pun Allah dah bantu dah. Taklah susah sangat. Sebab Allah bantu dari awal. Sebab kita yang yang salah bawa diri tu, tu jadi susah yang amat tu. Contoh, saya ceritakan pelajar saya. Sebelum mereka pegang duit, mereka tak susah dengan duit. Mereka memang tak ada duit. Maknanya, bukan susah lah, memang tak ada. Jadi kategori senang lah tu. Senanglah sebab duit hanya diberi oleh orang lain Tapi kerana mereka ni Tidak faham lagi tentang Keutamaan Mereka ingat Tak apa Aku tak nak susah dalam apa ni Dia anggap tak ada duit tu satu kesusahan Yang mana memang dari awal memang dia tak ada duit Okay baik Jadi apa yang dia buat adalah Dia mencari lah tadi duit tadi Habis belajar dia dah fokus nak cari duit Keresahan dia masih ada Maka bila nak selesai resah ini? Bila dia jumpa jalan tenang. Bila dia jumpa jalan tenang. Tapi nak jumpa jalan tenang bila? Bila dia benar-benar berharap di saat susah. Sebab tu kesusahan tu juga balik mengajar manusia. Kesusahan tu balik sebenarnya mengajar manusia balik untuk cari tenang. Itu ha, dia. Contoh. Suami isteri. Dari awal dia tak rasa susah. Dia terus senang. Sebab dah ada awal nak berkahwin. Kan? Berkahwin dia kan nampak senang dari awal kan. Walaupun tengah susah. Tapi senang lah tu. Senang maksudnya senangnya dalam hati. Macam tu kan. Ada pasangan. Tapi dia tidak selesaikan resah tu sebenarnya. Resah tu ada. Tapi tak keluar. Bila nak keluar? Bila pasangan tadi bermasalah. Mula resah keluar. Resah. Oh, sebelum ni tak perasan tak tak nampak resah tu terlindung bila bila susah waktu itulah semakin susah kita makin resah tapi itulah siapa-siapanya Allah pilih dia cari jalan tenang ha, macam kita dah susah saya ustaz dah kena macam-macam cari tenang ha macam itulah ibaratnya oh dah susah baru nak cari ah ha, contoh kurang-kurang cari ustaz daripada tak cari ah ha. Ya? Jadi itu masuk dia. Jadi maknanya sekarang ni kita nak melihat masalah kita adalah masalah berusaha dengan yang raib dan yang raib juga yang akan menyelesaikan dia. Dunia ni hanya kita uruskan. Bukan masalah. Tuan. Dunia ni bukan masalah kita. Dunia adalah urusan kita. Dipanggil urusan dunia. Sebab barang nampak. Barang nampak uruskan saja. Habis tak tak ada, tak ada tu ada kan. Eh? Dengan apa? Dengan Allah Ta'ala doa, usaha dan yang mana usaha tadi mesti seiring dengan yakin, tawakal, doa, usaha. Hmm. Masalah tak dunia ni? Dunia bukan masalah. Dunia apa? Urusan kita. Sebab persoalan ni hanya benda yang gaib, yang tak nampak. Masalah kita apa? Rezeki. Itu ha, masalah, itu persoalan kita. Masalah kita apa? Kasih sayang. Masalah kita apa? Masalah nak kuat. Masalah kita apa? Masalah nak mati. Masalah kita apa? Masalah nak masuk syurga. Masalah kita apa? Masalah kita ni tak tahu masa depan kita macam mana. Benda yang raib-raib yang masalah kita. Yang zahir tu bukan masalah. Itu urusan. Uruskan anak. Uruskan isteri. Uruskan suami. Uruskan. Urus. Silakan urus. Tapi tak tahu urus Ustaz. Sebab anda tak yakin. Anda ada keraguan. Anda ada keresahan. Bagaimana nak uruskan di saat penuh dengan keresahan? Sebab tu mak sanggup bunuh anak. Sebab tak terurus. Hati dia dah tak terurus. Macam mana nak urus dunia? Jangan mimpi nak uruskan dunia dunia barang nampak tuan-tuan yang tak nampak dalaman ni masuk dia jadi this is my business sebab tu dunia is sebusiness business urusan just manage uruskan saja bukan suruh menur menu, salah pening apa fikir dunia Allah dunia bukan barang fikir tuan-tuan dunia barang urus Habis tu tak boleh fikir. Yalah, setelah kita uruskan, kita fikirkan. Lah. Ini fikir, tak urus-urus. Macam mana? Uruskan. Datanglah fikiran sekejap lagi. Bukan kena-kena fikir, fikir. Macam mana nak buat? Macam mana cek duit? Macam mana? Jangan tanya macam mana. Buat saja. Uruskan. Apa yang Allah bagi sekarang ni? Allah bagi apa? Cuba tengok. Mesti nampak. Tak nampak Ustaz. Sebab apa? Hati tak terurus. Macam mana nampak? Kadang-kadang dah nampak dah jalan tu. Kita kita pandang remeh. Alah, ceramah tak cik makan. Tak ceramah tak cik makan. Pandang remeh tu tuan. Alah suri rumah. Alah ustaz saya jual benda ni je. Alah, ada suka Allah. Kita tu masalah kita suka Allah. Allah. Allah, Allah itulah jadi yang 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 menyusahkan hidup tu. Hmm. Nampak dah setiap orang ada position. Jalan-jalan tu urusan tu ada. Isteri nampak oh jalan ni melalui suami. Dia nampak uruskan masalah. Uruskan keperluan dia dengan mengurus suami. Urus suami elok-elok. Jangan cek pasal dengan dia. Nanti kan eloklah urusan kita. Ini dah bergaduh dengan lagi bini. Dah tak tahu nak urus. Masing-masing ketat muka. Cari duit sendiri. Buat hal masing-masing. Kan tak jadi macam masalah. Masalah boleh selesai tapi pergi kepada yang lagi rumit dan kritikal. Hati. Sekarang ni masalahnya masalah apa ni? Hati tu tuan masalah hati. Jadi bukan bahas, bukan lagi tengok masalah dengan iman dah. Masalah itu adalah iman. Iman bermasalah. Hati bermasalah. Hmm. Itu dia. Sebab tu orang beriman, dia tak mengalah. Dia tak cepat, dia tak ada. Allah Dia nampak ini jalan, Allah suruh aku setakat wanya jual roti. Ah, jual roti. Jual lah, apa masalah? Ha? Jual. Jual roti. Jual. Dah itu Allah bagi sekarang roti. Jadi, Ustaz. Jual lah roti. Hmm. Tapi hati dia tu urus. Sebab apa? Yakin dengan rezeki. Dia uruskan ketenangan dia. Dia uruskan hati dia. Dengan ketaatan. Bukan dengan dunia. Ini nak urus dunia supaya hati saya senang. Tak ada. Wallahi takkan tuan-tuan. Saya nak suami saya berubah perangai bahawa saya senang hati. Wallahi takkan. Suami tu berubah perangai saya lagi. Perangai awak pun tak berubah lagi. Sebab apa sikit-sikit? Abang lah ubah perangai. Abang ni kena jadi baik. Abang ni. Dia tak jadi baik. Dia suruh orang jadi baik. Dan sekali betul-betul suami dia baik. Dia masih jahat. Sama abang, tak berubah. Nah, dah suami jadi baik dah orang lain pula suka sebab dah baik kan? Dah sakit hati dia. Aku nak Awang jadi jahat balik bang kata. Biar ramai orang tak suka. Pulak dah. Tadi suruh jadi baik, dah jadi baik ramai orang suka. Dah hari suruh suami jadi jahat balik. Nampak? Dah buka cerita buat jahat suami dia. Dia tu baru jadi baik kamu tahu. Ah dia nampak. Ha? Dia ni aku tahulah dia dulu jahat macam mana. Dah kamu dah menggata nak laki aku ni kenapa dah buka aib semua habis. Kalau lah perangai tu buruk, buruk juga perangai dia. Sebab apa? Tak selesaikan resah tadi. Jadi senang jemahnya mulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah. Hmm. Sebab tu kena faham. Sebab tu kadang-kadang kelah-kelah macam ni, kelah ni panas. Kadang-kadang kena dengan topik tu. Aduh, ya Rab. Tak ada pilihan. Kena cakap. Kena cakap. Kena cakap lah. Tak boleh nak simpan dah. Sebab itu, hal-hal yang melibatkan luaran, itu perlu diuruskan. Adapun resah, masalah resah Gulisa tadi itu adalah masalah hati. Hati ni perlu mencari jalan ketenangan. Selagi mana anda tak cari jalan ketenangan, selagi selagi itulah penyelesaian tidak akan sampai, tak ada. Walaupun bertukarlah sesiapa pun nanti, perangai tetap sama sebab hati masih sama. Dunia cinta, dunia dengan larangnya, dengan macam-macam. Ha? Allah. Sebab tu Nabi SAW itu menjadi agenda besar. Inna ma li utami makarimal akhlaq. Agenda besar Nabi SAW tuan-tuan. Dengan nak betulkan perangai. Sebab perangai ni kalau tak betul, habis. Jahanam habis hidup tuan-tuan. Resah tidak selesai. Susah senang tu luar. Tu masalah luaran. Malah tak jadi masalah diuruskan. Eh? Luar ni uruskan tuan-tuan uruskan. Hmm? Jadi itu kesimpulan, jadi apa pun situasi di sini uruskan. Jadi bahagian sini cari jawapan. Jawapan kat sini. Jadi ini soal hati tadi. Hati ni perlukan jawapan yang tepat. Ha? Jadi luar ni uruskan saja. Semua dia takkan boleh urus bila hati itu tidak terurus. Tak boleh luaran ni tak akan sampai kepada maksud dia. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Jadi sebab tu jangan terkejut. Kadang-kadang dah berubah dah luaran tu. Tapi dalaman masih sama. Masih bermasalah. Dulu kau susah, sekarang dah senang masalah juga kau ni kan. Aku tengok kau dulu pakai, ialah nampaknya seksi dah pakai elok pun masalah juga kau ni kan. Sebab apa? Hati masih belum terurus dengan baik. Itu saja. Masih ada benda-benda yang tersirat. Yang masih ada berselirat dalam hati itu. Gelisah, resah itu masih ada bersarang dalam hati. Ha? Jadi, sedangkan -sedang mula kata-kata. Ha, jadi, maksudnya... Kesimpulan tajuk kita pada malam... Melihat masalah dengan iman ini maksudnya... Adalah kembali melihat masalah utama itu. Sebenarnya kita berhadapan dengan tadi lemah, gelisah, resah. Sebab tu ada saranan yang tepat dalam Quran. Allah kata jangan lemah, jangan gelisah. La takhaw, la tahzan. Jangan, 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 jangan. Kerana itu bukan sifat orang beriman. Ha? Ada pun sifat dunia itu uruskan saja. Dia bukan jadi persoalan dah. Dia perlu menjadi urusan. Jadi ada duit, uruskan duit. Ustaz tak ada duit, uruskanlah adakan duit. Gila cari mohon pada Allah Ta'ala. Buatlah jalan macam mana. Dengan syarat hati kamu terurus terlebih dahulu. Kalau tidak, kamu buat benda yang haram nanti untuk dapatkan duit. Dan suami, uruskan suami baik-baik. Isteri, uruskan isteri baik-baik. Anak, uruskan apa sajanya yang Allah titipkan, Allah amanahkan. Uruskanlah dengan baik. Dengan syarat hatimu berada dalam keadaan baik. Ia ini, setelah selesai masalah nafsu resah gelisah tadi gundah gulana tu nafsunya cerita tu tuan-tuan sebab tu orang dulu-dulu orang yang berjaya menundukkan nafsu dia sangat tersusun menguruskan dunia dia jadi tu kata kunci juga macam mana nak uruskan dunia ni ustaz macam mana ya uruskan dirimu uruskan dirimu nak uruskan dia mana ustaz uruskan nafsumu di saat nafsumu terurus dengan baik, maka urusan duniamu berada dalam yang baik. Itu je kata kunci dia. Ha, jangan sibuk nak mengarah orang lain yang mana nafsu sendiri pun tak terarah lagi. Ha, abang berubahlah. Kamu pun bernafsu lagi nak suruh orang berubah macam mana? Ha, nah? kita menyuruh orang berubah tapi nafsu kita masih kita rebah dengan nafsu itu maksudnya, eh? nampak eh, di mana kedudukan masalah tu sebenarnya. Baik, jadi sini yang mahu mulakan Allah Ta'ala. Ustaz, Ustaz, apakah amalan untuk hati Ustaz? Amalan untuk hati, Syahrin Malik. Ingat, hati ini bukan dengan sebutan-sebutan yang uh, nak kena sebut. Hati ini nak kena faham. Apa yang saya sampaikan amalan ini, amalan hati lah ni. Amalan hati itu faham. Ambil faham. Amalan luar, itu tadi zikir. Ada zikir lah. Sebut. Salawat, Ha, la ilaha illallah tu amalan yang akan membantu hati untuk faham. Ha? Kalau tak buat tu pun lagi lah. Sunyi sepi lah nanti. Ha, buat macam selawat. Buat dulu. Apa yang saya suruh buat, buat. Ha, jangan malas. Malas tu masalah hati lah tu. Nak selawat. Malas lah Ustaz. Kenapa malas? Ha, masalah hati lah. Ha, orang yang tak ada masalah hati, bila disuruh dia boleh buat. Ha, okay. Sebab dia dah faham. Jaga taat. Maka hati akan selamat. Dia bukan mesti amal hati. Banyak amal hati dia. Afdol la, la ilaha illallah. Hati ni adalah dengan Allah. Amalan aku amalan ni. Dia kena Allah. Hasbi Allah. Semua amalan lah. Tak ada has ini amal hati. Ni saja. Tak. Amal hati tu niat. Kolbi. Perbetulkan niat. Lah. Perbetulkan tujuan. Perbetulkan kefahaman. Hmm? Jangan lagi kita berdolak dalih dengan ketaatan. Janganlah. Contoh. Solat. Jangan berdolak dalih dengan waktu. Nantilah. Apa sebab nanti? Lepas solat, ada masa nak duduk sekejap zikir. Sekejap zikirlah. Kenapa tak nak buat? Sebab malas. Hati punya problem. Kan? jadi, ini yang maksudnya tergesa-gesa risau tu kenapa? Oh nanti kena kau nanti kan nantikan, kalau kita tak kerja kan kita punya bahagian hilang ustaz. Masalah hati. Sebab apa? Tak yakin dengan rezeki Allah, terkejarkannya terkejar sini. Hmm. Kenapa ni nak kena cari duit banyak-banyak ni? Sebab nanti kan tak ada duit susah, masalah hati. Kan amalan ni banyak, hati ni faham. Hati makan fa faham, eh? Hati ni makan faham, insya-Allah. Jadi fahamkan kembali perbasan macam selawat banyak-banyak faham tujuan suruh selawat banyak-banyak suruh faham perjalanan Nabi SAW itu fahamkan kenapa selawat itu menjadi wasilah fahamkan tadi saya dah sentuh awal tadi solat awal waktu fahamkan kenapa awal waktu big boss panggil big boss pemilik the creator own kita ni memiliki kita ni semua yang ada pada kita ni milik Allah. Jadi awal-waktu tu kita kena faham, us kena. Setiap amalan perbuatan mesti kena ada kefahaman. Apatah lagi amalan yang berbentuk hati yang mana niat tadi kena faham tujuan. Barulah boleh perbetulkan segala kekusutan. Ya? Eh? Ka'anna tarahu. Hmm. Itu hadis tentang tadi itu. Ha, Ehsan kan yang tanya tadi. Ka'anna ka. Ka'anna ka. Ka'anna ka. Anta'budallah ka'anna ka tarahu. Ka'anna ka tarahu. Ha, tu belakang tu hadis tu. Hmm, Ni. Anta budallaha tarahu. Anta budallaha tarahu. Fa yang takun tarahu fa innahu yaraka. Itu hadis tentang ihsan Baik. Jadi senangnya memulakan Allah Subhanahu Wa Taala. saya kira cukup setakat itu dulu. Perbincangan kita pada malam yang penuh barakah Insyaallah. Moga-moga Allah rahmati kita semua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. Alhamdulillah, insyaAllah. Moga-moga apa yang kita bincangkan pada malam ni Allah rahmati kita, Allah berkati kita, insyaAllah. Teruskan istiqamah. Mohon Allah bantu kita untuk istiqamah di jalan agama. InsyaAllah. Dari... Yang mana saya ulang lagi sekali bagi yang baru mengikuti pengajian insyaAllah. Dan semua para penonton Akademi Ratu Furukon. Uh, mohon untuk download aplikasi Telegram. Untuk kita buat invite. Dan kita akan uh, sambungkan perbahasan-perbahasan di dalam itu insyaAllah. Baik, moga-moga Allah rahmati kita semua. Mohon ampun, mohon maaf. Di atas segala kekurangan, terkasar kata, kekurangan bicara. Hanya Allah Ta'ala sajalah. Yang mampu menyempurnakan perbahasan ini insyaAllah. Ya Syahrin Malik. Benda tu. Dia ada amalan luaran, amalan dalaman. Ha, betul. Eh? Setiap tu seiring. Amalan luaran, maksud luaran yang lafaz. Lafaz saja dia jadi luar. Adapun bila kita faham, dia jadi amalan dalaman. Eh? Ha, teruskan. Eh? Syarif Malik teruskan. Istiqamah. Mohon banyak-banyak pada Allah SWT. Moga Allah bantu. Ya. Hmm. So, kalau kita berselawat, dengan kefahaman Allah dan para malaikat pun sama selawat macam mana ya perbezaan tidak seperti apa yang kita selawat Allah memuliakan masa Allah berselawat tu maksudnya Allah muliakan dengan kemuliaannya tu maksud dia adapun lafaz selawat yang kita baca tu adalah seperti yang nabi aja bukan seperti apa yang kita baca eh tu ada keistimewaan Allah bersifat khali ada ada keistimewaan yang ini memuliakan sama dengan malaikat juga tak sama macam kita eh Allahumma salli ala Muhammad wallahu alam khair aku qali hadza wa astaghfirullah azim li wa wa bila taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tangguh dengan tasbih farah dan surah ras. subhanakallahumma wa bihamdika